Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke Dunia Peralatan. Hari ini saya nak review planner ketam. Hari itu saya dah review BOSCH GHO 650. Ni kawan saya ada beli planner baru. Yang ini dia, Power Action Electric Planner. Saya pinjam kat dia, saya cakap saya nak review benda ni. Model EP710. Okay. So planning width 82mm, watt dia 710, deep kedalaman dia sampai 1mm, 0.1mm. Dia kata running dia 16,000 minit, berat 2.5 kilo. Okay, mari kita lihat. Yang ni dia kata mampu milik punya planner. Apa yang dia bagi? Ada planner guide. So, ini tempat asal mata. Saya tak tahu. Okey. Planner dia. Okey, dia bagi spare part. Dia ada bagi spare part. Ada bagi getah, belting dia. Itu dia bagi carbon brush. Electric planner EP710 brand Power Action. Ada planner guard dia. Template. Nak tukar semua. Okay, ni planner dia. Dia dah pakai. Mata blade dia, tapi nampak macam mata blade dia cepat rosak lah. Yang ni belting. Yang ni dia ada bagi spare part. Kalau belting ni putus, so kita boleh tukar, buka je dalam. Okay, yang ni tempat keluar abuk dia, nak buang abuk dia. Yang ni tempat nak setting kedalaman dia daripada marking dia mana? Ni marking dia. Okay, ni marking dia. Start daripada Okey, kita start daripada kosong. Lepas tu kita boleh pusing. Kosong sampai 0.5. Lepas tu saya pusing ni. Tapi dia tak boleh pergi ke kosong. Okay, ni. Ni saya ada kunci habis. Dia stop guys. Patut kosong dia tulis dekat sini, tapi dia stop dekat sini. Ni dah habis rendah dah ni. Ok, saya pun tak tahu kenapa. So no comment. Ok, dia sepatut kosong dekat sini, tapi dia stop dekat sini. Ok, tak apa. Okay, kalau nak adjust, kita pusing. Kosong 1 0.5. Tapi kita boleh pusing dia. So marking ni bagi saya macam kurang tepat lah, sebab saya boleh pusing sampai dia longgar, sampai
siap boleh terbuka Okay, saya no comment. Saya tak boleh komen. So masukkan balik. Okay, yang ni tadi guide dia. Ni lubang guide dia. Kita masukkan yang ni. Masuk. Kita kunci. Okey, bila kunci kita boleh lah guide. Kalau ni kayu, ada guide lah. Kita boleh guidekan dia. Okey. Ini metal blade dia. Okay, saya nak bezakan yang ni dengan BOSCH GHO 6500. Okey, ini BOSCH GHO 6500 saya. Okey, kita tengok. Okay, BOSCH GHO 6500 saya. Kita comparekan dua-dua ni. Okey, ini dari segi tepi. BOSCH ni berat sikit. Nampak? Ini atas. Okey. Okey. Kalau nak bandingkan dua ni, yang ini nampak, yang ni untuk kita kalau ada kayu kita nak licinkan tepi dia. Yang ni ada satu. BOSCH ni dia ada dua, tiga, sorry. Yang dalam cetek, yang ni yang tengah-tengah. Okey, ini motor BOSCH saya dah pakai. Cantik lagi mata dia. Okey, yang ini parking. Macam saya cerita dulu, bila kita pakai, kita letak atas kayu, dia akan parking macam ni. Jadi kalau kita tengah on pun, panel ni takkan, yang depan ni takkan kena kayu. Tapi yang ni tak ada tak ada parking. Jadi hati-hati Okey. Lepas tu yang ini tadi boleh buka sampai habis. Yang depan ni cuma soft, getah-getah macam spine dia letak depan ni. Okey, yang BOSCH ni tak ada, solid. Okey, dan dia punya marking kat tepi ni start daripada kosong. Boleh paling dalam pun boleh pergi 25. Okey. Sekarang ni saya nak cuba on yang ni. Kita test dulu sekali kan. Yang ni dia ada hold button. Yang ni BOSCH.
hole button untuk Bosch ya. Okey. Okey, yang ni harga dia dalam 200. Ini dalam 300 lebih. Kualiti. Okey, pilihan di tangan anda nak pakai planner yang mana. Yang ni yang mampu milik, yang ini pun mampu milik. Harga plus minus pun dalam 100.5 tak sampai 200. Tapi dari segi kualiti yang macam ni, memang macam saya kata tadi lah, kalau kita planner, kita tak tahu berapa kedalaman yang kita nak plan. Sebab yang ini pun nombor dia ni pun tak tepat, dia tak ada counter, dan kita boleh pulau berapa banyak. Satu keburukan yang macam ni, sebab yang ni dia ada kedalaman dia, berapa kita dah nak ketam. Kalau ada kawan nak pedajal kan, kalau lepas guna kita letak, ada pula tangan duk pusing benda ni, dia pusing, kita boleh lepas ketam satu kayu ni. Lepas tu bila kita nak ketam lagi, kita dah tak tahu berapa dalam lah kita nak ketam. Jadi kalau ada 4 batang kaki meja nak ketam, dah salah ketam, kita kena ketam balik. Kalau macam ni, dia dah ada marking. So katakan ada, contohlah kalau saya ketam 1 datang kawan dia duk pulas pergi 25, jadi bila saya nak ketam balik, saya boleh adjust balik ke 1 Kalau macam ni memang anda kena ketam balik 4 kaki kayu tu kalau benda ni dah adjust. Kalau yang ini memang dah ada sampai 2.5 start daripada kosong. Ok, dah habis, kita tak boleh tekan lah. So memang tak boleh buka lah depan ni, habis lah. Ok, kalau yang ni kita boleh buka sampai habis. Saya tengok apa ada dalam dia. Kita lihat. Nampak. So yang ini spine, saya boleh tekan. Nampak, saya boleh tekan dia spine. Okey, sekian saja review daripada saya, 2 planner ni. Pilihan di tangan anda. Terpulang pada anda nak beli yang mana, yang ini ataupun yang ini. Okey, sekian saja review daripada kami, dan jangan lupa subscribe dan like channel kami, dan dapatkan video-video kami akan datang mengenai DIY dan juga review peralatan-peralatan terkini. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi di video yang akan datang. Bye.